dulu eh, aku bilang kau eh, aku pun tak ada satu sen pun eh, nak bagi mak sebagai duit nafkah. Yes. Aduh. Yes. So the this one is started eh, the rezeki that come in more eh, and also you have more peace in your rezeki eh, is when aku bagi mak duit. Okay, okay. Walaupun eh $10 ke $20 ke eh, I tell you eh, your mother eh, tak tengok kan dia punya amount. Mak tu tengokkan kita bagi. Bila kita bagi mak, mak kita doa, babe. Kita pergi mak boleh doa. 7 langit tembus direct pergi kat atas tu. Correct tak? So, kalau kita masih ada mak bapak sekarang eh, make use of them for their doa. Kau you have them eh, under your payroll to doa for you. Diorang punya kerja is to doa for you. So let's say you hire, for example, hire your parents hire. This one you monthly payroll ni untuk lu. Okay? Mm. Untuk lu niat kerana Allah. Tapi ni untuk lu, so gua nak lu doakan gua aja. Settle. I tell you babe, sampai sekarang eh, masuk, tak tahu daripada mana masuk eh. Kadang-kadang pun sesak jugalah, but mesti ada yang masuk eh. InsyaAllah dia mesti ada masuk eh. Kalau kau tak dapat sekarang, InsyaAllah this one is for you to get during akhirat, hereafter. Itu yang kita nak.